Lawrence, you kawan terpaling baik saya tahu. Thank you, James. You pun kawan baik saya. Saya doakan awak lebih maju, lebih berjaya dalam bisnes. Saya ikhlas tahu. James, you okay? Tak macam awak pun. Hey, kita dah lama kenal kan? Dari saya apa pun tak ada sampailah sekarang. Saya harap awak akan capai kehidupan yang awak impikan dengan segala kemewahan dan ketenangan. Tak kurang sikit. Hey James, kenapa awak? Kepala awak terhantuk apa-apa ke? Saya tak faham. Apa yang awak tak faham? Lawrence, malam ni awak pergi mana? Jom, kita pergi makan. Malam ni ya? Tak makan pun tak apa. Jom, kita pergi jalan-jalan. Tak bolehlah. Saya nak keluar dengan dia malam ni. Tapi... Lawrence, saya dah masak. Malam ni kita pergi healing. Jom. Woi! Kau respect sikit boleh ya? Sampai sini tahu! Pergi kerja semua! Pergi! Kacau lah bos ni. Sendiri single tak bagi orang couple. Patutlah single. Lampau betul budak sekarang ni. Sabarlah James. Kereta ada, wang ada, popularity pun ada. Satu kelemahan saja. Apa dia? Tak pandai ayat awek. Bos, malam ni senang tak? Keluar! Apa sah? Saya nak...